Okey geng, sambung projek Wira Geran aku hari ni. Jadi projek hari ni aku nak pasang dashcam geng. Dashcam yang aku nak pasang ni dari DDPi, iaitu DDPi Z60 Pro. Dashcam ni resolution dia 4K weh dan ada HDR. Mantap. So ni ada banyak feature-features dia yang lain. Okey, nanti aku ceritalah. Hari ni aku nak tunjuk pemasangan dashcam ni dulu. Okey, sini ada dua wire. Satu ke kamera belakang dan satu ke punca power. Ke sigar soket sinilah. Dan ini kamera belakang. Dan ini dashcamnya geng. Tengok tu memang nampak premium betul geng. Yang kamera dia ni boleh atas bawah. Alright, jom kita pasang dekat Wira Geran ni. First kali kita ambil wire yang ke sigar soket ni. Laluan dia adalah dari atas ni, lalu dekat pilar ni dan terus ke tengah. Mantap. Okey, cabut getah tepi ni dan cabut cover pilar ni. Masukkan hujung wayar ni. Dekat celah-celah pilar ni tembus ke bawah dan terus ke tengah. Mantap. Lepas tu yang atas ni aku tape je dekat pilar tu dan selit-selit je dekat atas ni. Mantap. Sampailah ke tengah geng. Mantap. Lepas tu wire ke kamera belakang pula. Dari depan ni sampailah ke belakang geng. Ni aku punya cara ni adalah cara yang paling simple lah. Kalau nak lagi sedap nak kemas, kena cabut bumbung atas ni geng. Okey, ni aku dah masukkan selit sampai dekat belakang ni. Okey, mantap geng. Lepas tu dekat depan ni lekatkan kamera depan dekat depan ni. Aku lap dulu cermin depan ni supaya tak ada minyak apa semua. Lepas tu aku letak static tape geng. Dan lepas tu pasang dashcam depan ni. Aku pasang guna spirit water level geng. Supaya dia betul-betul tegak, tak sengit apa semua. Mantap geng. Simple je. Lepas tu aku masukkan kabel dia. Dan aku tape kain sikit je dekat kabel tu. Dan lepas tu aku cabut kabel tu. Dan balut sepanjang dua wire tu geng. Tujuan ni adalah untuk jadi kemas macam ni geng. Mantap. Memang kemas betul aku buat geng. Okey, ni baru depan saja geng. Alamak, aku tengok ni hari pun nak hujan geng. Jadi kita sambung part seterusnya geng.